guys, hari ni kita belajar cara nak buat Polaroid. And then ni watercolor paper yang kita akan guna, okay? Full press, 100% selulus. I suka yang ni pasal dia macam best dalam main air. And this is the few Polaroid yang I dah paint. So galaxy ada, mountain ada, sunset, pokok, and the forest, hutan. So I try nak buat yang ni. I nak tunjuk kat you guys tutorial macam mana nak paint hutan macam tu yang dekat bukit. Okay, so first I akan potong tau ikut Polaroid punya size. So untuk panjang dia 10 cm, and then dia punya lebar 7 cm. Okay, kalau you nak buat bentuk besar pun boleh. Macam mana? Kalau you nak buat besar sikit pun tak apa. Tapi I prefer this size lah. Size ni macam cantik sikit. Okay, macam biasalah guna masking tape. Okay, masking tape. And kalau korang nak senang guna, I prefer korang guna brush besar. Dia lagi senang nak buat awan. You just dab je. Tapi make sure daripada muda ke terang. Muda ke gelap. Warna tu daripada baby blue ke dark blue, supaya dia nampak shading dia. Okay. And then kalau nak keringkan, make sure kering dalam bentuk bulatan tau. Okay, now kita buat tanah dia. Okay. And untuk shading kan dia, bagi nampak ni, diterangkan sikit. Untuk rumput, I prefer the first layer. Layer pertama guna hijau muda. Hijau muda dulu. And then baru kita taruh hijau tua sikit. And then makin tua, makin gelap. Macam tu. Okay. Buat dulu ikut. Lepas tu, untuk pokok nanti, kita akan guna warna gelap daripada warna rumput tu, pasal nak bagi dia timbul. Okay, make sure you guna brush tajam tau, pasal kita nampak pokok pokok root ke pokok apa yang biasa dekat hutan. Okay, so kita buat sampai habis. Okay, kalau you tengok dia ada beza kan, gelap dengan terang dia. So dia ada layer dia, lapisan dia. Kalau you buat hijau semua tanpa layer, semua guna warna terang, nanti tak timbul tau. So make sure daripada muda ke terang, daripada muda ke gelap, selalu tertukar. Okay, touch up sikit hujung-hujung tu. Make sure setiap kali sudah painting, you guys kena keringkan. Okay, kena guna air gun tu. Nanti kan watercolor kan main dengan air, so nanti dia akan kacau kalau tak betul-betul kering. Keringkan dulu and then baru buat the second layer pula. Second layer ni untuk terangkan lagi hutan tu. Kat bahagian terang sikit tu, you gelapkan sikit je. Tapi jangan guna warna yang terlampau banyak tau. Okay, gelapkan. Setempat je tau. Tempat-tempat tertentu je yang kurang gelap. Jangan gelapkan semua. Kalau nak gelapkan semua, make sure warna tu tak gelap sangat lah. Nanti tergelam semua warna pokok you. Okay, and then don't forget to keringkan tau. Keringkan dulu. Okay.
keringkan dengan arah circle. Okay, arah circle ataupun clockwise ke anti-clockwise ke, can do both way lah. Then keringkan awan, keringkan hujung tu dulu. Kalau guna masking tape, make sure you keringkan hujung dia, hujung tape you tu, supaya nanti bila you nak koyak, I mean bila you nak tarik balik lapisan tu, dia akan betul-betul kering. Nanti dia tak akan ganggu you punya lukisan lah. Terangkan sikit. I rasa macam buat resepi pula kan. Okay, macam tu. Okay, now kita keringkan pula eh. Make sure kena keringkan supaya tak kacau. So, kena sabar-sabar sikit lah main benda ni. Saya memang kena buat kering. Tu kira layer. Okay, so kita akan keringkan bahagian hujung-hujung tu. Pastikan betul-betul kering, baru you boleh peel off. Okay, this is the best part. Okay, now tarik. See, kalau kita keringkan, nampak tak kita boleh senang sikit tarik kat hujung tu. And then takkan comot kalau betul-betul kering. Okay, now dah nak siap kita punya Polaroid. Cha-chan, it's done. So nanti korang boleh buat sendiri. Okay. Okay, the last one. Okay, nice. See? Now siap satu Polaroid. I hope you enjoy this content. So this is it, final look untuk gambar Polaroid kita. Okay, actually yang sebelah tu besar sikit tau. Okay. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, okay? Bye-bye.